macam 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 apa ni macam uh, saya katakan tadi eh? uh, balik daripada utara ni bukan itu je saya dapat uh, walaupun malam ni tak tak ramai tak apa saya dedahkan eh pasal blockchain kenapa yang mereka uh, begitu takut sangat Kenapa mereka begitu takut sangat untuk mendedahkan apakah sebenarnya yang berlaku? Kenapa eh kenapa instead of dia menjawab satu persatu tetapi dia mereka memilih untuk menjawab dengan satu terma sahaja. Okey, dia kata apa? Move on. Kenapa tuan-tuan? saya cakap eh aku sebenarnya aku tak ada jawapan saya cakap kan ini dalam mesyuarat saya yang lain peredahan yang lain jadi saya nak beritahu pada tim damai eh uh, awak dengan saya, saya nak beritahu beginilah eh you all kekanglah macam mana pun tetapi kalaulah Allah jentik hati-hati dalam tim-tim damai tu eh pasukan tu dalam sistem itu dia ramai tak, besar kan sistem kan eh, kalau Allah jentik hati seorang-seorang untuk menceritakan benda yang betul akan sampai juga ke aku tu je saya nak cakap ha, sebab eh, dalam pada masa saya buat kerja hakiki saya bukan saya pergi jadi spy tak tu ha, spy tu yang datang jumpa saya ha, saya tak jadi spy informer tu yang datang jumpa saya dan informer itu memang dalam duduk dalam sistem saya tanya berkali-kali ha. saya nak mengimbau balik. Di awal bulan pertama, eh 19 April eh 19 April 2025 itu. Ay, ada lagi ke hinzi ni? Oh, tak ada dah kan. Eh? Baik. 19 April membawa kepada 19 Mei 2025. Ada banyak live-live saya dalam TikTok ni. Ada yang kadang-kadang saya tak sempat nak download. Okey, tuan-tuan tak sempat. Lepas tu saya cubalah nak upload balik dekat YouTube pun tak sempat. Jadi siri-siri tu mana yang sempat recover? Ah ha, mana yang sempat saya recover tu saya dapat. Baik tuan. Dalam tempoh itu Okey dalam tempoh itu. Ha, ada satu nak katakan secara kejantuan nak katakan dia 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 secara tiba-tiba pun bolehlah. Eh dalam saya tengah saya tengah Uh, apa dalam dalam tempoh tu dalam tempoh saya bercerita tentang blockchain blockchain ini saya ceritakan bulan pertama masuk bulan kedua tu ada dah sikit-sikit okey bulan pertama itu masa saya ceritakan tentang blockchain saya terima satu mesej satu DM dia tulis ayat dia pendek dia. Ha, eh saya bacakan dia okey dia tulis dia kata apa entah dia kata bro eh bro tertinggal satu perkara paling penting iaitu S3 Amazon eh S3 Amazon A M E Z O N lepas tu masa saya baca tu sebab tuan-tuan kalau tuan-tuan DM saya ada ketikanya saya reply ada ketikanya saya baca ha, jadi janganlah Uh, janganlah uh, kecam kalau saya tak reply. Tapi percayalah, saya baca dan saya reply. Ha, eh? Jadi, lepas saya baca komen dia tu, S3 Amazon ini, saya reply. Saya cakap, okay, S3 Amazon ni, you ada data tak? Saya cakap kan? Kalau you ada data, then let me check dia data. Lepas tu, komen orang tu, dia dia tak dia tak reply lah. Orang tu tak reply lah. Ah, uh, orang tu tak reply lah. Jadi bila orang tu tak reply, saya pun okey lah kan. Saya pun okey lah. Saya pun macam begitu je lah saya, saya berlalu. Ha, saya berlalu. And then, bila saya tengok dekat media sosial, ada juga yang menyebut pasal S3 Amazon, S3 Amazon ini yang kaitkan dengan blockchain. Ah, uh, yang kaitkan dengan blockchain. Tapi dia bacaan saya tu macam... Dia, dia tak meyakinkan lah Pendek kata kan Ha, tak meyakinkan, jadi bila tak meyakinkan saya telikan dengan saya punya data, dia tak match jadi sebab itu saya tak sentuh pasal S3 Amazon dan, apa berlaku ha, apa berlaku yang dalam sistem tu tadi, ni budak yang lain, ha, datang jumpa saya dekat, saya rasa hmm, dekat 2 jam lebih, yeah, dekat 2 jam lebih ditunjukkan dia tunjukkan saya satu persatu. Eh. Ha? ha, ni ada kawan dia jawab. Let's say Amazon tu storage space. Ha, Sam Jo. Ha, dia kata eh, ha, storage. dia, macam, dia macam cloud. Kan? Macam cloud. So, dia bukan macam cloud. Dia memang cloud pun. Kan? Maknanya data disimpan dalam tu. Jadi, dia pun tuliskan, dia, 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 dia lukiskan apa yang saya ada dan apa yang dia ada. Eh? Kan? Jadi saya pun tulis. Saya cakap, buat apa aku nak tulis kau dah dengar aku punya penjelasan. Dia kata okey lah. Tapi dia kata tulis balik lah. Ha, dia no cloud storage. Betul. Okay. So, S3 Amazon. So, saya pun tulis. Saya cakap ada tiga stage. Saya cakap. ni ada tiga tuan-tuan eh. Ada tiga. Sekejap. Saya nak bagi faham. Ha, ada tiga. Boleh tuan-tuan? Okay, dia ada tiga. Okay. Yang ini masuk apps. Apps Adil tu kan? Okey, ini Apps Adil. So, dikatakan dalam Apps Adil ini memegang ataupun menyimpan lebih kurang 1.1 juta ahli ha, yang tidak dikemas kini ataupun yang pernah ada dalam Apps Adil. Okey, Apps Adil ini syarikat milik parti. Okey, syarikat milik parti. Ini pun saya pernah dedahkan siapa orang dalam syarikat ni. Okey, tak ada masalah pun. Okay, ini epsadi so daripada 1.1 juta ini masuk yang kedua boleh tuan-tuan eh kita buat secara perlahan-lahan baik ini dipanggil ekyc ekyc ini pengecaman dan pengesahan identiti daripada 1.1 juta siapa-siapa yang nak mengundi dia kena buat pengesahan di dalam ekyc So dikatakan EKYC ini Alright Orang yang buat EKYC berjumlah 300 ribu orang 300 ribu orang Yang dikatakan telah membuat semakan dan pengesahan EKYC EKYC ni ada sebab Kenapa saya pilih yang besar Nanti saya ceritakan Saya nak ceritakan dulu eh, Apakah identiti yang ada Apakah sistem yang ada Kemudian yang ketiga eh, yang ketiga ini adalah blockchain. Ini adalah blockchain. Baik. Budak ni bijak kan tuan? Eh, budak ni bijak seorang. Ini bijak sebab dia boleh faham apakah concern saya. Saya cakap, okey, satu persoalan yang dalam presentation aku eh, yang sebenarnya masih gagal dirungkaikan. Bagaimana? Bagaimana daripada masuk dekat apps Okey, masuk dekat apps Adil kemudian masuk ke eKYC, kemudian masuk ke eh blockchain. Blockchain ni memang panjang, dalamnya ada banyak blok. Maksudnya, tonton masuk daripada blok pertama terus sampai ke blok akhir ataupun blok yang mana tonton keluar. Saya cakap satu persoalan. Okey, satu persoalan saya cakap, macam mana? Eh macam mana bila kau buat eKYC Sorry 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 saya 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 saya, saya refresh. Hingga selepas kau masuk dalam apps Adil, kemudian kau menjalankan KYC, lepas tu kau masuk terus ke blockchain. Macam mana berlaku kesinambungan ini? Sebab semasa mengundi tersebut. Tonton dengar eh, elok saya cakap ni, ini pendedahan saya buat ni. <laughs> ah, tak tidurlah dia orang tu kan sebab tu aku buat live malam kalau aku buat pukul 10, ah pintu aku kena ketuk je hari. Tang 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 tang. Ah saya daripada Jepun. <laughs> Okey, so soalan saya masa saya cakap tu kan. Macam mana masuk daripada apps Adil, kemudian buat eKYC, kemudian terus masuk ke blockchain. Sebab sistem tu dia sangat smooth. Saya cakap sangat smooth sebab kau tak boleh detect Adakah pada masa ni kau duduk dalam EQYC dia bersambung ke macam mana? Ha, lepas tu, apa jawapan dia jawab? Apa jawapan dia bang? Apa jawapan dia tuan-tuan? Dia kata apa? Dia kata bang. Eh? Dia kata apa bang? Dia kata apa tuan-tuan? Dia kata bang. Dia kata kau memang bijak. Dia cakap. Persoalan kau memang valid. Eh? Persoalan kau memang valid. Saya pun diam sebab dia kata dia saya jawab balik tapi kau punya pujian ni aku tak dapat ni okey aku tak dapat macam mana pula dengan jawapan aku ni jawapan aku ni bijak sebab aku dapat jawapan ni daripada eh, daripada industri player dalam bidang IT dia yang bagi tahu aku jawapan ni jadi jawapan yang kau dapat ni adalah jawapan daripada orang yang bergelumang dalam bidang IT dalam sistem syarikat dia syarikat jutaan ringgit tuan-tuan memang kaya kaya mamak ni dia cerita bukan dia nak sibuk pasal politik. Tak. Dia kata sebab dia kata apa yang berlaku ni satu benda yang paling mengarut. Itu bukan sistem blockchain. Ah. Lepas dia cakap macam tu, dan dia tanya saya balik. Kan? Okey. Pada kau macam mana bang? Saya pun cakap. Okey. Kalaulah pada saya, bila kita masuk dalam blockchain, kita akan sedar kita masuk dalam sistem blockchain. Masalah yang berlaku, kita masuk daripada adil. Adil kemudian EKYC Kemudian macam mana kau nak tahu kita masuk dalam apps blockchain ni Sebab dia punya transition tu okay, Tidak ketara, dia sambung terus Dan saya cakap eh, Kami bersembang ni, kami berbual Sebab apa tuan-tuan? Sebab ni Apps Adil milik syarikat Sistem Lepas tu EKYC pun sama Dikendalikan oleh Satu-satu uh, service provider dan blockchain ini dia ada service provider yang tersendiri vendor yang lain. Macam mana dia nak duduk? Macam mana takkan dia bergabungkan sistem-sistem ni? Aa, ah, apa jawapan dia tuan-tuan? Dia kata, okay, apps adil tak ada masalah, dia cuma masuk saja. Lepas tu, eh, connect kepada EKYC pun tak ada masalah sebab dia memang ada server dia. Tetapi, eh, yang menjadi masalah ha, ni saya tunjukkan tuan yang menjadi masalah semasa berada di dalam EKYC eh, semasa berada dalam EKYC membuat undian ok membuat undian sebenarnya undian-undian eh, yang dibuat itu masuk ke dalam satu data yang dinamakan sebagai S3 Amazon. Jeng, jeng, jeng. Ini kotak yang keempat sebenarnya muncul di atas EKYC, di antara EKYC dan juga blockchain. Ah. Eh. S3 Amazon wujud di sini. Dia duduk kat atas ni, tuan-tuan. No, Okey. S3 Amazon duduk di atas ini di antara ni di antara ekyc dan juga blockchain. Ah, saya tak tipu tuan-tuan. Inilah maklumat yang saya nak dedahkan. Dia masuk dekat dalam S3 Amazon dikatakan sebagai apa? Dikatakan sebagai magic ataupun block aa, apa ni? Aa, apa ni? Aa, black box. Ah. Maknanya tuan-tuan eKYC yang masuk daripada apps masuk ke eKYC mereka tak tembus ke dalam blockchain secara persendirian. Ha dia akan tembus dia akan masuk ke dalam satu server yang dinamakan sebagai eh ST Amazon dan ST Amazon ini adalah orang ataupun dikatakan server yang mengawal eKYC dan apa dia st amazon adalah server yang sama. Hmm? Maksudnya kita katakan sebagai uh, uh, orang yang sama. Daripada sini. Okey, KYC settle eh. Daripada sini. Tak boleh tak boleh nanti kau orang tak nampak. Ni. Okey, aku nak masukkan tiga ni. Daripada sini. <tong> ni tuan-tuan. Daripada sini baru masuk ke dalam blockchain. Nampak kan? Daripada ST Amazon inilah masuk ke blockchain. Zas. Ah, ha. Jadi tuan-tuan, kalau tuan-tuan masuk ni saya bagi contoh. Hmm. Siapa yang lawak, siapa yang kawal server? Ha. ni Siapa yang kawal dua ni? Jeng, jeng, jeng. Aku tak dedahkan kawalan <laughs> so, maknanya apa tuan-tuan? Okay, kalau tuan-tuan masuk dalam ni. Contohnya. Eh, contohnya nama tuan-tuan siapa? Harun B. Topik. Masuk pukul 10 dalam app, Masuk ke KYC. Sepatutnya. Sepatutnya. Dia akan tertera dalam. Uh, disebut sebagai uh, timestamp tadi. Eh betul ke orang-orang orang-orang dalam IT ni eh timestamp ini adalah dia punya kata kata orang data berkenaan berkenaan dengan tempo masuk. Uh, dia punya tempo masuk. Okey. Kalau kita masuk pukul 10, dekat sini sepatutnya appear pukul 10. Kalau dia keluar dekat sini pukul 11, maknanya akan ada keluar kat sini pukul 11. Okey. Ah uh, so kenapa tak dikeluarkan tuan-tuan kenapa tak didedahkan sebab data-data kotak mengundi disimpan di dalam S3 Amazon Ah, selamat datang ke dunia magic selamat datang ke tangan lahabau selamat datang ke tangan gaib S3 Amazon menyimpan semua kertas-kertas undi jadi tuan-tuan macam mana nak dedahkan Macam mana nak buka Bukan jawapannya bukan tak boleh Kalau buka kantoi lah Sebab masuk pukul 10 Okay yang dimasukkan daripada ST Amazon Masuk ke dalam blockchain Masa tu tak semestinya sama ah. Ha. Faham tak tuan-tuan Okay Kalau dia masuk pukul 10 Dia kena simpan dekat sini So daripada S3 Amazon dipindahkan ke dalam blockchain belum tentu pada jam yang sama tuan-tuan. Belum tentu. Sebab itu mereka tak nak buka dan tak nak dedahkan kotak-kotak undi ini. Ha, dia akan lari masa ni, timestamp dia lari. Sebab itu tuan-tuan masih ingat dalam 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 live saya saya mengatakan Okey, blockchain ciri dia adalah boleh traceable. Traceable maksudnya apa? Kau masuk pukul berapa, kau keluar pukul berapa, semua boleh dikesan. Kenapa tak nak dedahkan? Kerana takut kantoi. Nampak? So in other words, eh? Pengundi-pengundi tidak mengundi secara terus di dalam blockchain, tetapi pengundi membuat undian dan undian-undian itu disimpan di dalam S3 Amazon. S3 Amazon ha. S3 Amazon inilah kemudiannya melakukan tapisan contoh ni saya bagi contoh ni ha? dia nak dia nak cantas kepala contohnya Akmal Nasir Eh, ha? YP Akmal Nasir betul? so kepala saja yang nak dicantas Eh, ha? yang lain tu tak dicantas maka data-data yang lain daripada JB pam dipindahkan ke dalam blockchain. Ha, data Akmal saja disekat. Magic berlaku daripada sini. So, eh contoh yang lain. Contoh macam lenggok. Okey, contoh macam lenggok. Baik, lenggok ni tuan-tuan, eh dia tak banyak mana pun. Dia punya undian. Ah, ha, tapi nak bagi tahu dia ada dua dekat situ. Aku nak kalahkan yang ini, aku nak menangkan yang ini. Jadi dia tunggu kedua-dua Eh, calon KC tadi data dia lengkap dia simpan dekat dalam ni baru dipindahkan ke dalam blockchain hmm. Muhammad Syarul tepat sekali Alhamdulillah IST Amazon exactly 100% bro Faizal thank you eh? jadi contohan saya nak bagi contoh eh? KC lenggong ni ada dua A dengan B bila dah complete undian A dan B yang nak dimenangkan tu B yang nak dicantas tu, yang nak dipancung tu A. Eh. Jadi dia setting. Eh, dia setting awal dekat ST Amazon. Dia inject data tu masuk. So, katakanlah dia nak menang 500, yang dia nak kalahkan 100. Dia masuk daripada depan, sebagaimana dia masuk, keluar result sama kan, lah tuan-tuan. ah, ha, ini cerita dia tuan-tuan. Sebab itu dia tak berani buka dan dia tak berani dedahkan sebab time stamp itu akan lari time stamp itu akan lari terutamanya kepada kepala-kepala ha. terutamanya kepada kepala-kepala tuan-tuan sebab yang nak dicantas kepala sebab itu yang bawah-bawah tu dia terus dia terus transfer daripada sini pam masuk pam masuk pam masuk kepala tu dia tunggu kepala tu dia tunggu tuan-tuan ha. dan yang lebih menarik eh yang lebih menarik. Vendor ini walaupun dia dilantik secara terus tetapi ada juga jawapan-jawapan yang kantoi. Bila dihentam bertubi-tubi, kenapa 20 jam baru kau keluarkan result Sebenarnya no, tak tepat. Ha, kita orang benda ni dia kata dia tekan button macam saya cakap, tuan-tuan. Kau tekan button, keluar semua print, per, per, pr, pr, keluar semua. Tapi kenapa? Eh, ha, kenapa? Kenapa kenapa tak boleh? Berapa lama tempoh yang ambil? Dia kata paling lama 30 minit. Ha, eh? Paling lama 30 minit. Dan apa kejadah sampai 20 minit? 20 minit lah sebab ni. Data daripada sini. Data daripada S3 Amazon tuan-tuan. Nampak? Selepas pengundian tamat, baru S3 Amazon ni data dia boleh diturunkan ke dalam blockchain. Ha, itu yang jadi 20 jam. Untuk dia orang ni dia kata apa paling lambat kita orang boleh buat 30 minit. Itu pun dia kata paling lambat. Faham tak tuan-tuan apa yang berlaku ni? Saya dengar, saya cakap, wow. Ha. Sebab itu dia kata, sebab itu dia kata, okay, sebab itu dia kata, penjelasan yang yang saya berikan betul. Sama ada dua saja blockchain ini dimasuk cara untuk kita manipulate sistem sama ada kita swap result dia daripada hujung ataupun kau setting daripada awal masuk so dia kata abang dah explain betul eh di akhir ni berlaku swap ada juga yang swap ada juga yang di setting saya cakap dan apa jadah ada yang di swap ni sebab dia kata borang 14A itu eh, yang korang tengok itu adalah pre-sign Ah, menangis. Pre-sign tuan-tuan. Aku dengar, oh pre-sign. Dia kata kau gila ke bang? Ha, pada malam tu semua kau nak tanya satu-satu. Tak ada, itu semua pre-sign. Data tu dibuat secara manual. Dan saya cakap, dah kenapa pula buat secara manual jadah? Benda tu kau tekan je lah. Betul? Eh? Ha? Kalau blockchain kau tekan keluar kan? Tak, dibuat secara manual. Sebab itu, Aa, sebab itu tuan-tuan ada tempat-tempat yang berlaku result tu tak teli. Yang menang sepatutnya A tapi yang menang B. Mistik daripada dua orang. Ha. Eh, Mistik daripada dua orang. Dia buat secara manual. Maknanya yang ini S3 tadi S3 Amazon. Boleh faham eh tuan-tuan? Ni. S3 Amazon dia kena tunggu semua orang habis mengundi. Barulah dia setting Pam Masuk Inject Dia push data-data itu Daripada kepada, kepada Kepada blockchain ha, Saya dengar tu Saya termenung panjang Saya cakap dekat dia S3 Amazon ni Dah ada orang feed Maklumat ni pada aku Tapi Masa aku tanya dia Aku nak data Dia tak berani tunjuk ha, Lepas tu dia kata Kan Budak tu tak berani bang Sebab pada masa tu Eh kita orang tak tahu kau macam mana jadi tuan-tuan eh, di peringkat ini saya katakan pemilihan itu satu penipuan eh, terus terang saya katakan eh, penipuan berlaku dalam pemilihan satu perkara yang amat-amat memalukan sebab itu mereka tak berani bila diminta didedahkan eh, minta didedahkan S3 Amazon ini adakah orang yang mengundi EKYC sama dan teli mereka tak berani mereka tak berani tuan-tuan eh mereka tak berani nak buka kertas dan ataupun kotak undi sedangkan eh kalau kau kata sama macam SPR maknanya kalau SPR buka kotak undi dan yang kena dibuka adalah S3 ini eh sebab hanya S3 ini saja yang dapat membuktikan sama ada dia tally ke tidak dengan blockchain nampak tuan tuan ha. ha. so untuk ROS tidak ada siapa-siapa pun yang membuat laporan tentang benda ni akulah seorang yang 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 yang, yang menerima benda ni dan saya akan buat laporan sebagai laporan tambahan berkenaan dengan isu ini kita akan menuntut untuk ROS mengeluarkan ahad membuka kotak undi ni tadi S3 sebab contoh tuan-tuan kalaulah yang mengundi contohnya eh, yang mengundi eh, Akmal YB Akmal Nasir itu seramai 2,000 orang maka di end result di dalam blockchain ini pun sama 2,000 orang kalau yang dalam ini 1,500 end result tu mesti 1,500 sebab apa tuan-tuan? mengundi kita dikatakan mengundi menggunakan blockchain sebenarnya tidak tuan-tuan sebenarnya tidak eh, ha, kita mengundi dan data-data mengundi kertas-kertas undian kita itu masuk ke dalam S3 Amazon tidak masuk ke dalam blockchain siapakah yang memasukkan data-data undian kertas-kertas undian kita ke dalam blockchain mereka tuan-tuan uh, -tuan. ah. okay. jadi dengan ini saya mengumumkan eh, di peringkat kita telah pun ada penambahan dua mata pada malam ini menjadikan secara total 12 kosong ok kenapa 12 kosong sebab ni eh, eh 11 kosong yang ini tadi Eh, engkau kata undian dalam blockchain. Sebenarnya tidak. Undian bukan dalam blockchain. Undian masuk daripada EKYC, pam, masuk dalam ni. Kertas-kertas undi telah dipulkan, telah dikumpulkan, telah dihimpunkan di dalam S3 Amazon dan ada pihak ketiga yang memasukkan S3 Amazon ke dalam blockchain. Okay so, maklumat daripada, uh, sorry, maklumat tentang S3 Amazon tidak pernah didedahkan kepada mana-mana orang ha, jadi faham tak tuan-tuan, kenapa eh, benda ni semua 16 juta kau faham tak eh, betapa berliku jalan dia betapa berliku je eh, betapa berlikunya benda ni nak sampai kepada kita berapa berlikunya benda ni